Pada 1 hari bulan 6, 2 hari lagi kita akan menyambut ulang tahun ke-48 Barisan Nasional dan begitu yang sama kita ada konvensyen. Kita telah memilih kesetiaan dan kestabilan sebagai tema. Sebelum itu adalah juga cadangan kesetiaan, kestabilan, kemakmuran. Tapi untuk sementara ini kita tumpu dua perkara, setia dan stabil. Ini disebabkan kerana setelah kita kalah pada PRU yang ke-14, parti yang ada 13 Komponen tinggal hanya empat. Ya? Ha, jadi yang lain itu uh, telah tidak bersama dengan kita. Walaupun sebahagiannya masih berkawan, terutama GPS Sarawak hmm, GPS dalam pertemuan-pertemuan dengan pimpinannya, mereka menganggap Barisan Nasional dah rakan akrab uh, GPS. Uh, tidak semesti mereka yang meninggalkan Barisan Nasional itu tidak mahu bersama dengan Barisan Nasional. Okay. Mereka tahu bahawa kita cukup banyak jasa kepada negeri dan uh, parti mereka sendiri. Itu tentang kesetiaan satu lagi ialah apa? bila kita melihat ahli-ahli parlimen yang bertanding di bawah AMNO dan Barisan Nasional tiba-tiba lari meninggalkan AMNO dan Barisan Nasional. Kita ada 16 kes ahli parlimen, 15 ke PPBM dan satu ke warisan. Jadi kita tidak mahu perkara itu berulang termasuk 4 ADUN, 3 di Johor dan satu di Kedah. Kita tidak mahu ketidaksetiaan itu berulang. Itu sebab kita ingin menekankan kesetiaan dalam perjuangan. Kestabilan ini tentunya dipahami bahawa tiga Perdana Menteri dalam satu penggal ini tak pernah berlaku dalam sejarah Malaysia dan tidak pernah berlaku dalam sejarah banyak negara di dunia ia tidak boleh diteruskan berulang lagi kita sukar untuk memerintah negeri dan negara jika perkara itu berlaku pelabur tidak akan bersama dan orang yang ingin merancang ingin membangunkan bersama negara kita pun sukar untuk duduk lama kerana mereka khawatir perubahan-perubahan pada dasar-dasar kerajaan. Jadi kestabilan itu hendaklah dengan yakinnya tidak berubah dalam sepenggal paling kurang. Itu sebab kita inginkan dua patah perkataan yang penting, kesetiaan dan kesabilan sebagai tema ulang tahun ke-48 kita mengalami kekalahan yang amat kata orang mendukacitakan dan memberikan kesan yang berat kepada negeri dan negara serta rakyat, jadi pada perasaan saya lah, kita tidak mahu mengulangi lagi apa yang berlaku pada 22 bulan apa yang berlaku pada 17 bulan kita tidak mahu mengulangi peristiwa-peristiwa pahit -peristiwa itu apabila harta negara banyak dijual, apabila manifesto dicemari apabila manifesto bukan kitab suci ya apabila parlimen dan dewan undangan digantung sesuka hati bukan kerana covid tapi kerana politik apabila pkp yang paling panjang dalam sejarah berlaku menyebabkan kesukaran hidup. Jadi kita tidak mahu kerana kesilapan memilih itu berulang dan dia memudaratkan negeri dan negara bukan hanya dacing dan barisan nasional tetapi masa depan rakyat dan juga negara juga terkesan. Oleh itu harapan saya ialah barisan nasional perlu bangkit kembali. Dan yang menariknya kita ada lima momentum kebangkitan. Momentum pertama kemenangan tujuh PRK. Momentum kedua daripada satu kerusi jadi empat belas campur dua adun di negeri Sabah 16 adun daripada satu. Kemudian kita menang 21 per 28 di Melaka atau 75%. Itu momentum ketiga. Momentum keempat, rakan akrab kita GPS menang besar 76 daripada 82 ataupun 92%. Itu momentum keempat. Dan momentum kelima yang terbaru ialah menang 40 per 56 atau 71% lebih daripada 2 per 3. Jadi lima momentum kemenangan ini perlu diteruskan biar dia jadi snowball effect makin besar makin besar ya eh? dan akhirnya pada PRU 15 yang tak berapa ketika lagi ini kita harap Barisan Nasional akan dipilih kembali oleh rakyat uh, supaya ketidakstabilan itu adalah sejarah yang lalu komponen yang hadir itu tentunya amnolah tujuh orang pimpinan utama AMNO daripada 190 bahagian itu hadir ketua timbalan naib ketua wanita ketua muda ketua puteri stiusa 7 kali 191 itu ramai yang utama kemudian kita ada 7 kali bilangan bahagian MCA dan 7 kali pimpinan utama bilangan MIC yang ada bahagian di semenanjung dan juga Sabah eh satu lagi ialah kita ada enam komponen yang kita panggil friends of BN Friends of BN ini daripada enam parti tu antara partinya Kima, IPF, Makar Sakti, Punjabi, PCM itu ya. Uh, mereka itu kita jemput dan mereka ada wakil-wakil yang tertentu. Jadi <coughs> Dewan Merdeka nanti akan ditandai dan diwarnai oleh rakan-rakan. Pertama Friends of BN satu kumpulan. Kedua MCA satu kumpulan. Di tengahnya AMNO satu kumpulan. Lepas tu MIC satu kumpulan dan kemudian kita punya YB-YB yang tidak termasuk tujuh orang itu. Adalah YB-YB tertentu yang tu dan jemputan-jemputan satu satu kumpulan penuh lah dalam Dewan Merdeka tak muat jadi kita guna lagi Dewan lain selari Dewan Tun Hussein saya dengan BN ni kami kawan akrab duduk satu bangunan yang sama saya dengan Datuk Seri Dr. Zamri Abdul Kadir saling hormat menghormati antara satu sama lain BN dia tak ramai staff UMNO ramai staf, uh, jadi saya telah mengarahkan sejak daripada 2 minggu sudah supaya staf UMNO yang lebih ramai daripada staf BN ini membantu untuk memastikan konvensyen ini berjalan dengan baik dan uh, sambutan itu berjalan dengan baik sebab kita ingin optik kepada umum bahawa we are ready, bersedia untuk berhadapan uh, pada bila-bila masa, uh, itu yang kita ingin signalkan, itu isyaratnya Barisan Nasional bersedia pada bila-bila masa dengan ada lima momentum yang saya sebut itu persiapan kita itu untuk menghadapi PRU yang ke-15 orang kata bila dia jangan ditanya bila lah sebab apabila melangkah sahaja selesai tahun keempat dalam tempoh setahunan itu anytime bila-bila kita kena sedia je lah